السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik, ikhwatal kiram azani Allah wa iyyakum. Lama kita tak jumpa secara fizikal ya. Dulu anak mengajar dekat Yayasan Taklim ni mungkin dalam bukan mengajar secara tatap muka, tapi kadang anak bagi kuliah khas je dulu semasa kita dekat YT lama tu sebelum PKP tu. Lepas tu kelas berjalan dengan online dan alhamdulillah kita diberikan nikmat lagi oleh Allah Subhanahu wa taala untuk belajar secara bertatap muka. Baik, sebelum kita mulakan kelas kita pada petang ini, lebih baiknya kita berkenalan dulu. Mungkin sebahagian dari kita, dari antum ada yang tak kenal Ana, ada yang tak tahu. Mungkin pernah melihat ataupun apalah. Baik, nama saya Ahmad Huzaini, ya. Saya daripada negeri seberang lah. Jadi mungkin bahasa saya agak beza sikit lah. Kalau dikatakan bahasa Melayu mungkin boleh dikatakan, tapi kurang mungkin sebab dia bercampur dengan bahasa Indonesia. Tapi ala kulli hal antara bahasa Indonesia dengan bahasa Melayu adalah bersaudara. InsyaAllah kita saling faham lah. Cuman pronunciation saja yang agak beza. Kalau di sini saya, kalau dekat sana saya. Begitu. Kalau di sini kebutuhan, kalau di sana kebutuhan, di sini adalah keperluan. Macam tu. Beza sikit, lebih kurang beza. Lebih kurang sama insyaAllah. Ana dekat sini sebetulnya sambung master. Ana ambil pengajian Islam, Fakulti Usuluddin, terkhusus Al-Quran dan Hadis ataupun Al-Quran dan Sunnah. Sebab Al-Quran dan Sunnah dan Hadis ni dia lebih kurang sama aja, cuma istilah dia beza, tapi konteks dia lebih kurang sama. Baik. Itulah nama saya lah, perkenalan dari Ana. Dana dari Indonesia, iaitu dari Jawa Timur. Jawa Timur, Jembatan Suramadu, kemudian Madura. InsyaAllah tahu semua orang Madura, sebab di sini dekat Malaysia ni banyak orang Madura. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, baik, insyaAllah ta'ala kelas kita ialah tajuk kita adalah Asma'ul Husna, dan kita mempunyai buku pegangan iaitu ni yang akan kita gunakan inilah. Asma'ul Husna. Siapa yang belum mempunyai lagi buku ni, silakan boleh dapati dekat kaunter, boleh beli di sana. Harga dia 30. Sebab sekarang barang-barang sudah naik. Mungkin kalau sebelum PKP dulu ini boleh kita dapatkan 20. Tapi sekarang sebab barang-barang sudah naik, jadi harga dia ni 30 lah. Baik. Tafadhal ijlis. Ahlan wa sahlan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Buku yang akan kita gunakan ni ialah buku yang disusun oleh Ana sendiri. Sebetulnya buku ini ada 3 jilid.
yang sudah siap jilid yang pertama. Alhamdulillah ini sudah siap, sudah dikoreksi, sudah diedit. Mungkin masih lagi ada kesalahan, nanti boleh kita baikilah. Jadi ini alhamdulillah ana yang menyusunnya sendiri. Selama waktu PKP dulu ana sambil tulis lah. Buku ini diambil daripada beberapa kitab, ya, seperti Sya'nud Du'a Al-Khattabi, kemudian daripada tafsir Ibn Katsir, tafsir Al-Tabari, kemudian tafsir As-Sa'di, kemudian ada Al-Minhaj, kemudian ada Al-Asna. Banyak nih rujukan nih. InsyaAllah isi ataupun kandungan daripada buku ini insyaAllah semuanya sahih lah. Semuanya sahih. Sebab ini mengambil kepada pendapat ataupun penjelasan daripada ulama. Baik. Baik. Jadi adalah Asma'ul Husna. Al-Asma'ul Husna. Asma'ul Husna ni merupakan pelajaran paling penting dalam ilmu agama Islam sebab dia adalah cabang daripada tauhid. Kita tahu kan, tauhid, ya, tauhid dalam agama kita, iaitu dalam agama Islam dibagi kepada berapa bagian? 3 bagian kan? Ini tauhid salafi. Tauhid inda salaf, at-tauhid. Kita nak belajar Asma'ul Husna ni, sebetulnya kita nak belajar tauhid. Ya, sebetulnya kita nak belajar tauhid sebab kita ingin mengenal Allah Subhanahu wa taala lebih dalam lagi. Jadi cara mengenal Allah Subhanahu wa taala lebih dalam lagi, lebih yakin, yaitu belajar Asma'ul Husna yang merupakan pembahagian daripada tauhid. Baik, sebagai muqaddimah pada pelajaran kita kali ini, saya nak nak buat muqaddimah dulu dengan tauhid, ya. Tak apa, kita pelajari ulang lagi kajian yang sudah kita pelajari dahulu, ya. Jadi tauhid itu dibagi kepada 3 bahagian. Yang pertama yang disebut dengan tauhid apa? Ada yang masih ingat tak? Rububiyah. Ar-rububiyah. Okey. Yang kedua al-uluhiyah. Okey. Al-uluhiyah. Yang ketiga al-asma'u was-sifatu. Al-asma'u was-sifatu. Saya tak terus kepada buku ini dulu. Saya nak buat pendahuluan dulu supaya kita lebih fahamlah. Jadi apabila kita nanti belajar Asma'ul Husna, Asma'ul Husna itu lebih masuk ke dalam hati kita sebab kita nak kaitkan ni dengan ilmu tauhid. Okey. Ya. Ar-rububiyah. Rububiyah. Ini uluhiyah. Saya tulis dalam bahasa Arab dan bahasa Melayu lah. Yang ini asma wa sifat. Wa al-sifat. Tauhid al-rububiyah, tauhid al-uluhiyah, tauhid al-asma wa sifat. Ketiga komponen ini, 3 perkara ini merupakan ajaran tauhid. Ini yang kita pelajari selama ini nih. Ar-rububiyah, al-uluhiyah, al-asma' wa sifat. Ya. Kalau kita ditanya siapakah Tuhan yang menciptakan kamu, yang menciptakan alam, yang menguruskan alam, ya, yang menciptakan alam, yang memperindah alam, membentuk kita manusia, maka jawaban dia adalah Allah. Allah, ya, ataupun Rabb. Allah ataupun Ar-Rabb. Baik. Nanti ada kaitannya dengan Allah. Siapa yang menciptakan kamu? Man khalaqakum? Allah. Allahu Rabbus samawati wal ard. Allah yang mengatur, ya, Allah yang mengatur langit dan bumi. Allahu khalaqakum min nafsi wahidah. Allah yang mencipta kamu daripada min nafsi wahidah, daripada apa? Nafsun, jiwa, nafsin wahidah yang satu. Jadi di sini ar-rububiyah. Ma makna ar-rububiyah? Apa maksud ar-rububiyah? Ar-rububiyah di sini yaitu mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, ya. Mentauhidkan Allah ataupun mengesakan. Nah, di sini mentauhidkan ataupun mengesakan, ya. Mengesakan. Ya. Mengesakan Allah dalam perbuatannya.
Yes, dalam perbuatannya. Yes. Kita mesti ingat dulu lah, sebelum kita memulakan kepada pelajaran kita, mengesahkan Allah dalam perbuatannya. Bismillah. Kalau yang sudah faham ni, silahkan didengar saja. Mungkin yang first time mendengar ini boleh dicatat, boleh ditulis. Sebab ini adalah ilmu. Kata Imam Syafi'i, al-ilmu saydun wal kitaba qayduhu. Ilmu itu cepat hilang, dan tali dia untuk mengikat ilmu itu ialah tulisan. Kena tulis. Tapi kalau yang sudah hafal luar kepala, tak payah tulis. Ya. Inilah tauhid. Lupa saya nak jelaskan tauhid tadi ya. Ya, perkataan tauhid ini diambil daripada kalimat wahada yuwahidu. Okey, wahada yuwahidu. Tauhidan. Tauhidan. Wahada mengesahkan ataupun mentauhidkan. Yuwahidu sedang ataupun akan mentauhidkan ataupun mengesahkan. Tauhidan, tauhid, pengesaan ataupun mengesahkan. Jadi perkataan tauhid ini diambil daripada perkataan wahada yuwahidu, tauhidan yang bermakna mengesahkan. Tauhid. Tauhid ini sudah menjadi bahasa Melayu. Dan tauhid ini dibagi kepada 3 bahagian. Tauhid rububiyah, ada tauhid uluhiyah, tauhid asma wa sifat. Ini merupakan tauhid ya, yang dirangkumkan ataupun yang dihasilkan oleh ulama. Jadi ulama salaf itu yang melakukan istiqra, penelitian, pengkajian tentang 3 tauhid ini. Jadi Al-Quran itu semua dibaca, yang berkaitan dengan tauhid Al-Quran itu dibaca semua. Begitu juga dengan hadis. Jadi setelah mereka mengkaji, meneliti tentang tauhid-tauhid yang ada dalam Al-Quran dan Al-Sunnah, mereka menyimpulkan bahawa tauhid inda salaf itu ada 3. Al-rububiyah, al-uluhiyah, al-asma' was-sifat. Sebelum ni kita pernah belajar dulu. Tauhid ada 20 saja. Ada 20 kan? Wujud kita beraqwa muhalafatul lil hawadisi. Kalau anda dulu dekat kampung memang hafal sangat dengan inilah. Sebab ini tauhid 20 ini memang makanan saya. Ya. Tauhid 20, tauhid muhal, tauhid wajib ini memang hafal. Sebelum solat dibaca wujud kita beraqwa muhalafatul lil hawadisi. Baca dulu. Tapi di situ ada pertentangan yang saya tak jelaskan di sini ya. Kita fokus kepada ini dulu. Tauhid ya, rububiyah, uluhiyah, asma' wa sifat ni. Tauhid rububiyah ini ialah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala ataupun mengesahkan Allah dalam perbuatannya. Di antara perbuatan Allah Subhanahu wa taala menciptakan, mengatur, membentuk ya, menciptakan, mengatur, membentuk, memberikan rezeki ya. Mencipta, mengatur ya, memberi rezeki. Apa lagi? Ada yang boleh menyebutkan apa saja perbuatan Allah selain ini? Mencipta, mengatur, memberi rezeki. Apa lagi? Membantu. Menolong. Menolong boleh. Menolong. Apa lagi? Selain daripada ini, banyak. Nanti kita akan kenal dalam Asmaul Husna. Baik. Di antara di sini perbuatan Allah mencipta, ya, mengatur, memberikan rezeki, menolong, ini adalah perbuatan Allah. Perbuatan Allah. Mencipta dan menolong, menyentuh, memberi rezeki, ini disebut tauhid rububiyah. Jadi kita mengesahkan Allah bahawa hanyalah Allah yang mencipta, hanyalah Allah yang mengatur, hanyalah Allah yang memberi rezeki, hanyalah Allah menolong pada hakikatnya. Ini yang disebut dengan tauhid rububiyah. Kita mentauhidkan, mengesahkan bahawa hanyalah Allah Subhanahu wa taala yang mencipta, yang mengatur, yang memberi rezeki. Ini yang disebut dengan tauhid rububiyah, mengesahkan Allah dalam perbuatannya. Apa saja perbuatan Allah ini? Mencipta, menolong. Tidak ada seorang pun yang mencipta di dunia ini kecuali Allah. Allahu khalaqas samawati wal ardh. Allah yang mencipta langit dan bumi.
Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy. Sesungguhnya Tuhan kamu, ini disebutkan Allahu rabbukum. Rabbukum. Perkataan rabbun di sini rabbun. Rabbun. Rabbukum. Ini sama dengan rububiyah. Ya. Jadi inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati, sesungguhnya Tuhan kamu Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan langit dan bumi fi sittati ayyam, pada 6 hari. Fi sittati ayyamin, pada 6 hari. Sumastawa 'alal 'arsy, kemudian dia bersemayam di atas langit. Di atas aras, sorry. Ini yang pertama, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dalam perbuatan yang disebut dengan tauhid rububiyah. Ini sebagai pengantar saja ya, muqaddimah. InsyaAllah kita akan fokus kepada buku kita nanti. Oke, yang kedua, al-uluhiyah. Ini penting, ini yang paling penting. Ya, al-uluhiyah. Kalau kita mendengar perkataan ilahun, ilahun. Oke, siapa yang tahu maksud ilahun? Dia tahu? Yang disembah. Oke. Ilahun yang disembah. Kalau Rabbun yang mengatur, yang menguasai, yang mentadbir. Kalau ilahun yang disembah. Jadi apakah maksud tauhid al-uluhiyah? Mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dengan segala perbuatan. Mengesahkan Allah ataupun mentauhidkan Allah, ya, dengan segala perbuatan hamba. Oke. Bismillah. Oke, saya sambung. Nah, yang kedua ialah tauhid al-uluhiyah, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dengan segala perbuatan hamba. Ini berkaitan dengan tauhid ibadah. Tauhid ibadah. Tauhid ibadah. Apakah yang dimaksud mentauhidkan Allah dengan segala perbuatan? Maksud dia mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah. Kita solat hanya kepada Allah, beribadah kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kata Allah, aku ciptakan manusia ini untuk beribadah kepadaku. Itu tujuan utama. Manusia ini diciptakan beribadah kepada Allah. Ini yang disebut dengan tauhid uluhiyah. Kita beribadah kepada Allah, berdoa, salat, meminta, memohon, berdoa, tawakal, raja, mengharap, apalagi takwa, kemudian khusyuk, kemudian apalagi segala jenis ibadah hanya ditunjukkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita minta kepada Allah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa idza sa'alta fas'alillah." Apabila kamu mintalah kepada Allah. Wa idza sta'anta, apabila kamu meminta pertolongan, fasta'in billah, maka mintalah kamu pertolongan kepada Allah. Ini yang disebut dengan tauhid uluhiyah, mentauhidkan Allah dengan segala perbuatan hamba. Artinya segala perbuatan kita, ibadah kita hanya ditunjukkan kepada Allah, bukan ditunjukkan kepada selain Allah, bukan ditunjukkan kepada jin ataupun bomoh ataupun kepada sekutu, kepada Allah Subhanahu wa taala langsung. Kalau kita nak minta kepada Allah, tak perlu tawassul pergi ke kuburan, ya. Pergi ke kuburan, pergi ke mana-mana tempat yang dianggap keramat. Kalau di sini macam tak ada kuburan. Kalau dekat Indonesia kuburan yang keramat lagi banyak di sana. Dulu ana semasa waktu belajar di pondok pesantren, ana biasa pergi ke kuburan, bawa air, tawassul, bersolawat di sana, menghafalkan Al-Quran. Biasa dulu ana. Pada tahun 2010
Memang kalau anda lagi ada hajat, ada exam ke, pergi ke kuburan biasa, membawa air, baca surah Yasin, baca tahlil, bahkan baca salawat, salatullah, salamullah. Bahkan ada bacaan khusus tawassul dengan kuburan. Ada bacaan khusus. Jadi nama-nama ahli kubur itu disebutkan. Katakanlah syekh siapa, syekh siapa. Dan sekarang masih lagi banyak dekat Indonesia. Semoga mereka yang berbuat seperti ini segera bertaubat dan kembali kepada Allah. Ini gunanya kita belajar tauhid uluhiyah. Ubudullah mukhlisina lahu-din. Yang ketiga ni fokus kita sekarang. Al-asma' wa sifat. Mentauhidkan Allah dalam nama-nama wa sifat dengan sifat dia. Jadi apa yang dimaksud al-asma' wa sifat? Mentauhidkan Allah ataupun mengimani nama-nama Allah. Nama-nama Allah. Nama-nama Allah dan sifatnya sesuai dengan yang dijelaskan dalam Al-Quran dan apa? Dan hadis Nabi ataupun sunnah. Dan hadis Nabi ataupun sunnah. Ini dia. Ini yang penting akan kita bahas insya-Allah taala pada hari ini, al-asma was sifat. Mengimani nama-nama Allah dan sifatnya sesuai dengan yang dijelaskan dalam Al-Quran dan hadis Nabi ataupun dengan pemahaman sahabat Nabi dan salafus salih. Mungkin yang duduk di bawah ni tak boleh nampak. Boleh berdirilah ataupun boleh ke depan nanti. Okey. Dalam al-asma' wa sifat, Allah Subhanahu wa taala memiliki nama-nama yang indah, nama-nama yang baik. Bukan hanya nama indah, tetapi nama yang paling indah. Saya nak jelaskan nanti apa yang dimaksud dengan al-asmaul husna ni. Allah Subhanahu wa taala mempunyai nama-nama yang indah dan sifat-sifat yang agung ataupun yang tinggi. Ini nanti yang disebut dengan al-asma'u was sifat. Wajib bagi kita kaum muslimin mengimani nama-nama ini tanpa adanya perubahan, tanpa tahrif, tanpa ta'til, tanpa tamsil, tanpa takyif. Kita akan jelaskan nanti apa yang dimaksud takyif, tahrif, ta'til, tamsil. Insyaallah kita akan akan jelaskan nanti. Salah satu contohnya di antaranya Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat nama Al-Qayyum. Wajib kita mengimani bahawa Allah mempunyai sifat Al-Qayyum yang maha mengurusi makhluknya atau berdiri sendiri. Ada Al-Khaliq, Al-Khaliq, Al-Khallaq, Al-Khaliq, Al-Khallaq, yang mencipta. Kemudian ada Al-Ghaffar, Al-Ghafur, Al-Ghafir. Dan masih banyak lagi. InsyaAllah satu persatu kita akan belajar tentang Asma'ul Husna ni. Kalau kita belajar Asma'ul Husna ni, kita seronok. Beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala lebih khusyuk. Iman kita semakin bertambah, lebih yakin akan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Saya telah buktikan ni. Dulu saya tidak pernah belajar Asma'ul Husna. Saya hanya membaca di sekolah. Sebab di sekolah dulu, sebelum masuk sekolah, kita baca Asma'ul Husna dulu. 99 yang ada dalam Al-Quran tu. Kita hanya sekedar baca je. Tak pernah mempelajari, tak pernah merenungkan, memikirkan apa yang dimaksud. Hanya hafal saja, tapi maksud tak tahu. Tapi alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala memberikan anak kesempatan untuk menulis buku ini sehingga saya tahu isi Asma'ul Husna itu seperti ini. Maksud dia seperti ini. Ya, buah keimanan dia seperti ini, berdoa seperti ini. Alhamdulillah. Baik. Sekarang kita terus kepada Al-Asma'ul Husna. Kita dah tahu ni lah, tauhid ya, bagian tauhid.
Ustaz nak tanya soalan. Yes. Di Indonesia Ustaz hanya menghafal kan tadi. Ya. Jadi sebelum buat buku ni, hasilkan buku ni Ustaz belajar di mana? Sebelum ada keupayaan untuk buat buku. Ada belajar di pondok. Belajar di pondok. Di Indonesia. Iya, di Indonesia. Tapi dulu memang ya seperti yang saya katakan lah, dulu anak sebelum sekolah membaca memanglah dan sebelum itu anak pun juga belajar tapi sedikit-sedikit, tidak mendalam. Sebab dulu anak pemahaman dia pemahaman Asy'ariyah, jadi penjelasan dia agak lain lah, agak beza lah. Macam tu. Okey, baik. Okey, sebelum anda sambung kepada Al-Asma'ul Husna. Ini Al-Asma'ul Husna. Ini dia. Al-Asma'ul Husna. Al-Asma', apa maksud dia Al-Asma'? Nama. Nama ke nama-nama? Nama-nama. Betul. Nama saja ke ataupun nama-nama? Dua. Nama-nama. Okey, nama-nama. Al-Husna? Baik. Yang baik, yang terbaik, yang lebih baik. Mana lagi? Mana satu yang mau dipilih? Baik, lebih baik, terbaik. Terbaik. Betul. Betul ya. Teka-teka ni. Okey. Al-Asma'ul Husna. Baik. Okey. Saya nak kaji daripada bahasa Arab, daripada segi ilmu nahwu, ya. Perkataan al-asma. Ini perhatikan. Sebab beza lafaz, beza makna. Okey. Al-asma, ni perkataan al-asma ini merupakan isim jamak. Isim jamak. Kata isim jamak lah. Yang bermakna is plural. Plural. In English is plural, ya. Okey. Al-asma merupakan isim jamak. Isim jamak. Mufrad dia ialah ismun. Ismun sebuah nama. Ataupun satu nama, ismun. Apabila dibentuk kepada jamak, maka dia menjadi asmaun. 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 Asmaun, ismun satu nama, sebuah nama. Asmaun, nama-nama. Berarti ini nama ni banyak, tidak terhad. Sebab ini dalam ilmu nahwu disebut jamak taksir. Isim jamak yang tidak beraturan. Jumlah dia tak terbatas. Asmaun, nama-nama. Okey. Al-asma'u, nama-nama. Kemudian al-husna. Apa al-husna? Al-husna ini merupakan bentuk muannas kepada ahsan. Ahsan. Ahsan ataupun ahsan. Ahsan ini bentuk muzakkar, lelaki yang bermaksud terindah ataupun paling indah. Terindah, ya. Terindah ataupun paling indah. Paling indah. Nah, sekarang di sini kenapa dia disebut al-husna bukan ahsan? Al-asma'ul husna bukan al-asma'ul ahsan. Sebab asma' ni isim muannas, isim perempuan. Al-husna kedudukan dia sebagai sifat, maka juga dimuannaskan menjadi al-asma'ul husna, nama-nama Allah yang terindah, yang paling indah. Ingat, dalam kita memaknai al-husna ni yang paling ataupun terindah. Karena nama Allah Subhanahu wa taala semuanya paling indah. Tidak ada yang menyamai ataupun menandingi nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Hanyalah nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang paling indah. Kata Syekh Utsaimin kalau tak silap, al-husna ni maksud dia al-baligha fil hasan. Al-baligha. Al-baligha, ya.
Yang dimaksud al-husna ni al-baligha fil husni. Al-balighatu fil husni. Al-baligha ni maksud dia puncak. Maksud dia apa ya dalam bahasa Melayu ni? Paling ter. Ya, paling ataupun ter. Al-balighatu fil husna, terbaik. Ya, paling baik. Ini yang disebut dengan al-asmaul husna. Jadi Allah Subhanahu wa taala mempunyai nama-nama paling baik. Baik, okey. Coba kita sekarang buka buku kita ni. Pada muka surat yang pertama. Muka surat yang pertama silahkan dibuka. Saya nak buat syuting sikit. Nanti nak ajar aktiviti. Okey. Nak buat video. Tafadhal. Baik, muka surat yang pertama memahami 99 asmaul husna. Yang kita ketahui selama ini, apabila kita mendengar al-asmaul husna, nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang terlintas, yang ada dalam pikiran kita bahawa Allah Subhanahu wa taala memiliki 99 nama. Kan? Yang kita ketahui selama ini Allah Subhanahu wa taala memiliki 99 nama. Memang ini betul. Di dalam hadis pun disebutkan, yang sebentar lagi anak akan bacakan insya-Allah taala. Tetapi adakah Allah Subhanahu wa taala itu hanya memiliki 99 nama? Sebab yang disebutkan di sini adalah al-asmaul husna, nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang paling baik, yang paling indah ataupun yang terindah. Nah, kita akan memahami di sini apakah yang dimaksud 99 nama yang disebutkan dalam hadis itu. Baik. Di sini disebutkan al-asmaul husna bermakna nama-nama Allah yang terindah. Ini di sini yang disebutkan yang indah. Istilah ini hanya ditujukan kepada Allah. Ia bermaksud bahawa Allah mempunyai nama-nama yang indah dan baik yang menunjukkan kepada kesempurnaan dan keagungan zat, sifat dan perbuatannya. Al-asmaul husna ni, nama-nama terbaik, terindah ini menunjukkan keagungan Allah, kesempurnaan Allah, sama ada dalam zat, dalam sifat, dalam perbuatan. Kalau kita mengatakan Al-Azim, yang agung, Allah Subhanahu wa taala agung dalam zatnya, agung dalam perbuatannya, agung dalam sifatnya. Kalau kita mengatakan Al-Jamil, pernah mendengar perkataan Al-Jamil? Ya, nama Allah ke bukan Al-Jamil ni? Bukan. Bukan kita. Ada tak dalam Al-Quran Al-Jamil? Tak ada kan? Tak ada dalam Al-Quran. Cuma dalam hadis ada. Cumanya dalam hadis ada. Al-Jamil salah satu daripada nama Allah Subhanahu wa taala. Apa dalil dia? Ada nanti dalam buku ni. Tak pasti dalam buku yang pertama ke yang kedua ke, ada. Dalil dia ada. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Itu dalil dia. Meskipun ada sebagian ulama yang tidak mengatakan nama ini adalah nama Allah Subhanahu wa taala. Baik. Okey. Jadi semua nama-nama ini, nama Asmaul Husna, nama-nama Allah Subhanahu wa taala, nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang terindah, yang terbaik, itu menunjukkan keagungan zat, sifat dan perbuatannya. Salah satu perkara terbesar yang menguatkan keimanan dalam hati seseorang ialah mengetahui nama-nama Allah yang indah yang disebutkan dalam Al-Quran dan As-Sunnah, serta bersungguh-sungguh memahami maknanya dan beramal dengannya. Inilah yang menguatkan keimanan kita. Kalau kita iman kita mau improve, mau kuat, lebih yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berkuasa, lebih yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu betul-betul pencipta, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha Esa, mengasihi, menyayangi, dengan cara mengetahui nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah satu untuk kita mengenal Allah Subhanahu wa taala lebih dalam, lebih baik, yaitu dengan ma'rifatu asma'illahil husna. Okey, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walillahil asma', a'udzu billahi minasyaitonir rajim.
walillahil asmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzawna ma kanu ya'malun. Yang bermaksud, dan Allah mempunyai nama-nama yang baik ataupun yang mulia, maka serulah dan berdoalah kepadanya dengan menyebut nama-nama itu, dan pulaukanlah orang-orang yang berpaling daripada kebenaran dalam masa menggunakan nama-namanya. Mereka akan mendapat balasan mengenai apa yang mereka telah kerjakan. Ini dalil dia tentang Asmaul Husna. Ada yang tahu tak ada berapa ayat yang menyebutkan perkataan Al-Asmaul Husna? Ada yang tahu tak? Ada berapa tempat perkataan Al-Asmaul Husna disebutkan? Ada yang tahu tak? Kena Google tidak? Hah? Kena Google tidak? Okey, nah. Perkataan Al-Asmaul Husna, ya. Nih. Disebutkan dalam Al-Quran lebih kurang dalam 4 kali. 4 kali perkataan Al-Asmaul Husna. Bukan Asmaul Husna, bukan Asmaul Husna ini satu persatu ya. Ini lafaz Al-Asmaul Husna disebutkan dalam Al-Quran insya-Allah taala kurang lebih 4 kali. Okey. Yang pertama disebutkan dalam surah Al-Hasyr ayat 24. Al-Hasyr ayat 24, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Huwallahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim." Surah Al-Hasyr ayat yang ke-24. Iya, ayat yang ke-24. Surah Al-Hasyr ayat yang ke-24. Okey. Yes. Ayat yang ke-24, 24 ataupun 24. Nah. Okey, yang kedua, dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-180. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Ada yang boleh baca? Ada yang hafal? Surah Al-A'raf ayat yang ke-180. Ada yang hafal ya? Okey, alhamdulillah tidak ada yang hafal ya. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Ini yang ada ni. Yang ada dalam buku ni, tu. Tengok dalam buku tu ada. Tu surah Al-A'raf ayat 180. وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Itu yang kedua. Yes. Itu ada perkataan Al-Asmaul Husna. Bagi Allah ataupun Allah mempunyai nama-nama yang indah, maka berdoalah kamu dengan Al-Asmaul Husna. Okey. Yang ketiga ada pada surah Al-Isra ayat yang ke-110. 110. Yes, Al-Isra ayat yang ke-110. Okey. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul id'u Allah aw id'u ar-Rahman. Ayyamma tad'u falahul asmaul husna." ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. Itu yang ketiga. Yang keempat, dalam surah Taha ayat yang ke-8. Ini perkataan Al-Asmaul Husna. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahu la ilaha illa hu. Allahu la ilaha illahu lahul asmaul husna." Surah Taha ayat yang ke-8. InsyaAllah, tabarakar rahman. Baik, okey, coba perhatikan di sini ya. Ayat yang kita bacakan tadi di sini, surah Al-A'raf ayat yang ke-180 ni, "Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha." Ini dia. Yang bermaksud Allah Subhanahu wa taala
mempunyai nama-nama yang indah, yang baik, yang mulia. Fad'uhu biha, maka serulah dan berdoalah kepadanya dengan menyebut nama-nama itu. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala sudah menjelaskan bahwa Allah memang memiliki nama-nama yang indah, terbaik. Walillahil asmaul husna. Jika demikian, kalau kita mau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan terus kita minta. Ada azab dia, azab pula, adab. Kalau azab bahaya. Lafaz saya azab ni bahaya nanti kalau dipakai. La haula wala. Inilah memang kalau kita bercakap tu kadang dia terlepas. Kita nak cakap ini ternyata keluar lain. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Astagfirullah. Okey, ada adab dia yang akan kita jelaskan nanti dalam Asmaul Husna. Ya. Jangan kita terus minta, ya Allah, berikan aku rezeki. Ataupun dia, berikanlah aku rezeki. Aku minta kepada Engkau, aku sekarang dalam keadaan kesulitan. Beri aku jalan keluar. Jangan terus kita cakap macam itu. Jangan kita terus mohon kepada Allah. Tapi ada azab dia yang diajarkan Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini. Kata Allah, fad'uhu biha. Saya tulis di sini ya. Fad'uhu biha walillahi. Apa tadi? Al-asmaul husna. Apa sambungan dia? Fad'uhu biha. Okey. Fad'uhu biha. Okey. Fad'uhu biha. Ini fad'u ini ditunjukkan kepada kita semua. Kepada kaum muslimin, kepada kaum mukminin. Fad'u, maka kamu berdoalah. Serulah. Mintalah kamu kepada siapa? Di sini merujuk kepada Allah. Mintalah kamu kepada Allah biha, dengan asmaul husna. Di sini dhamir dia merujuk kepada al-asmaul husna. Jika kamu mau berdoa kepada Allah, meminta kepadaku, minta kamu dengan menyebut salah satu nama aku. Yes, di sini yang disebut dengan tawassul. Tawassul dengan al-asmaul husna, bukan tawassul dengan kuburan. Bukan tawassul dengan kuburan seperti mana yang berlaku di mana-mana tempat sekarang, terutama di Nusantara. Pergi ke Yaman, ziarah kubur. Ziarah kubur bukan mengingat mati, tapi mereka mencari berkat, mencari pertolongan ke sana. Terutamanya dekat Indonesia. Masya Allah, dekat Indonesia ini dia ada yang disebut dengan Wali Songo. Tahu kan Wali Songo? Wali 9. Songo itu bahasa Jawa. Jadi ada Wali 9. Sekarang Wali 9 ini menjadi objek wisata, pelancongan. Jadi mereka yang pergi ke sana ni, mereka bukan ziarah kubur untuk mengingat mati. Sebab ziarah kubur jangan salah paham ya. Ziarah kubur memang sunnah kan, untuk mengingat mati kan. Tapi apa yang berlaku di negara ana, apabila mereka ziarah kubur, mereka bukan ingin mengingat mati, tetapi mereka meminta ataupun mencari pertolongan. Kalau mereka punya hajat, mereka tidak terus berdoa kepada Allah melalui Asmaul Husna ni. Tak. Tapi apa yang mereka buat? Pergi ke kuburan, bawa air, tawassul, baca bersanji, khatam Quran, baca Yasin, tahlil dan sebagainya. Mungkin di sini ada yang pernah buat demikian? Tak? Alhamdulillah. Berarti akidah antum masih dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Tengok kalau negara ana, ya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Apalagi di masyarakat Madura ni. Memang yes, betul banyak benda-benda kesyirikan. Ya, banyak benda-benda. Di pondok pesantren pun yang mengajarkan agama, mengajarkan tentang tawassul kuburan ni. Bahkan dianjurkan, diperintahkan untuk mengaji ke kuburan, tawassul ke kuburan. Sebab ana sendiri yang sudah mempraktik. Ana sendiri yang sudah mempraktikkan. Kalau ada salah seperti mencuri ataupun salah dengan kiai ataupun balik ke rumah tanpa minta izin, apa tindakan dia? Apa compound dia? Punishment bagi dia? Hatamkan ke kuburan. Yes, hatamkan, kau buat hataman ke kuburan. Ada berlaku ni.
Kalau ada seorang santri mencuri di pondok, lalu dia ketahuan oleh pengasuh ke, oleh ustaz ke, tindakan dia apa? Mesti kalau dia tidak dipulangkan ke rumah, dia mesti hatamkan Al-Quran di kuburan. Meminta maaf kepada syekh, kepada kiai. Kalau kata 2 hari ya. Yes. Berapa hari Ustaz selalunya? Ya, tak pasti, bergantung kepada dia. Kalau dia cepat baca, dia cepat hatam. Lagi cepat hatam. Waliyatubillahi ta'ala. Semoga kita dijaga daripada itulah. Ada sebagian memang, walaupun tak semua lah, memang ada sebagian, memang ada. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Okey, kita sambung. Ayat ini secara jelas menunjukkan bahawa Allah memiliki begitu banyak nama-nama yang baik dan indah. Pada ayat itu disebutkan perkataan asma dalam bentuk jamak yang bererti banyak nama-nama tanpa batasan tertentu. Bahkan dalam 2 kitab yang sahih, iaitu Imam Bukhari dan Muslim, meriwayatkan daripada Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi ta'ala 99 isman 100 illa wahidan man ahsaha dakhalal jannah. Okey, tak apa, sebelum kita bahas hadis tu, saya nak bahas tentang wadharul ladina yulhiduna fi asma'ihi. Ini bahasa Melayu ni. Dan pulaukanlah. Apa pulaukanlah ni? Apa? Tinggalkanlah. Biarkanlah. Dan pulaukanlah orang-orang yang berpaling dari kebenaran dalam masa menggunakan nama-namanya. Dan tinggalkanlah orang-orang yang berpaling daripada kebenaran dalam nama-namanya. Baik, di sini wadharul ladina yulhiduna. Yulhiduna di sini bermakna memalingkan daripada kebenaran. Memalingkan daripada kebenaran. Yulhiduna. Memalingkan ataupun menyelewengkan, ya, memalingkan ataupun menyelewengkan daripada kebenaran. Daripada kebenaran. Yulhiduna. Memalingkan ataupun menyelewengkan daripada kebenaran, ya, fi asma'ihi, tentang nama-namanya. Baik. Kata Allah di sini, wadharul ladina yulhiduna fi asma'ihi, dan tinggalkanlah dan biarkanlah orang-orang yang menyelewengkan daripada kebenaran fi asma'ihi, tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Siapakah di sini yang dimaksud? Yang dimaksud orang-orang yang menyelewengkan di sini adalah orang-orang musyrik. Orang-orang musyrik, ya. Orang-orang musyrik ini, mereka menyelewengkan nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Apa bukti dia? Ada yang tahu tak siapa tuhan-tuhan orang Quraisy dulu? Orang-orang Arab Quraisy dulu? Berhala. Siapa nama berhala mereka? Ada yang masih ingat tak? Di antara berhala-berhala di sebelah mereka, nama dia adalah Al-Lata. Okey. Uzza. Lagi? Al-Manat. Lagi? Siapa? Tak ingat, ya? Okey, alhamdulillah kalau tak ingat. Tak ingat, ya? Okey. Tak apa tadi. Baik. Di antara tuhan orang-orang musyrikin ada Al-Lata. Mereka Al-Lata. Berhala mereka yang disebut Al-Lata. Ada Al-Uzza. Kemudian ada siapa lagi? Al-Uzza, Al-Manat. Al-Manat. Tahu tak? Al-Lata ni sebetulnya diambil daripada perkataan Allah. Diambil daripada perkataan Allah. Yes, Al-Lata. Nama berhala mereka ni, Al-Lata ni, ini diambil
daripada perkataan Allah. Jadi mereka tidak berani menamakan berhala mereka dengan perkataan Allah. Jadi dipalingkanlah. Allah ini dirubah kepada perkataan Allata. Itulah yang dimaksud wadharul ladzina yulhiduna. Biarkan orang yang menyelewengkan, yang merubah kebenaran daripada nama-nama Allah itu. Ini yang dimaksud. Al-Uzza ini diambil daripada nama Allah dia tahu Al-Aziz. Al-Aziz. Apa makna Al-Aziz? Yang Maha Perkasa. Kan? Yang Maha Perkasa. Jadi orang musyrikin merubah Al-Aziz nama Allah kepada Al-Uzza. Jadi Tuhan mereka itu berhala itu dinamakan Al-Uzza. Al-Manatu, Manat, ya, diambil daripada nama Allah apa? Al-Mannan. Dirubah kepada Al-Manatu. Ini yang dimaksud wadharul ladina, biarkanlah mereka yang memalingkan, ya, daripada kebenaran tentang nama-nama Allah. Jadi nama-nama Allah itu digunakan kepada benda lain, dirubah kepada makna-makna berhala mereka. Al-Lata diambil daripada Allah, Al-Uzza diambil daripada Al-Aziz, Al-Manat diambil daripada perkataan Al-Mannan, yang maha mengeruniai, memberikan kurnia. Siyujzauna ma kanu ya'malun, mereka kelak nanti akan mendapatkan balasan sesuai dengan apa yang mereka kerjakan. Nah, sekarang kita tengok hadis ini. Ini dalil dia bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memiliki nama-nama yang indah. Baik. Sambil kita minum, ya. Yang punya minuman silakan minum dulu. Bismillah. Al-Mannan itu tak ada dalam 99. Ada. Yang Al-Mannan. Al-Mannan tak ada dalam 99, tetapi ada dalam As-Sunnah. Ada dalam hadis. Jadi kita dalam buku ni, kita tidak hanya fokus kepada Al-Asma'ul Husna yang ada dalam Al-Quran. Kita akan belajar semua Al-Asma'ul Husna yang ada dalam Al-Quran dan hadis. Tetapi Asma'ul Husna yang ada dalam hadis itu yang berdasarkan hadis yang sahih. Kalau hadis dhaif kita tak ambil. Kalau dia hadis hasan ke ataupun sahih, baru kita ambil. Macam tu. Baik. Dalam hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Mungkin ada yang membacakan hadis ini. Silakan siapa yang mau membaca. Bergantianlah dengan ana. Hadis Abu Hurairah. Silakan siapa yang mau membaca. Coba dibaca. Ini hadis tak ada tajwid, bukan Al-Quran tak ada tajwid. Jadi jangan risaulah. Walaupun salah gunnah apa, tak ada masalah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Inna lillahi ta'ala tis'atan wa tis'ina al-asma. Isman. Tis'in asman. Okey. Mi'atun illa wahidan. Mi'atan illa wahidan. Okey. Man ahsaha dakhalal jannah. Okey, maksud dia baca. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1, siapa yang menjaganya maka dia masuk syurga. Maka dia akan masuk syurga. Masya-Allah, tabarakar rahman. Inilah fadilat, ya, keutamaan kita menghafal, mengetahui nama-nama ataupun Asma'ul Husna. Dia mendapatkan syurga. Ini jaminan. Tapi dia mesti solat, zakat, puasa. Tak cukup dengan hanya menghafal Asma'ul Husna lalu tinggalkan solat, tidak zakat, tidak puasa. Tak boleh. Dia cakap aku dah hafal Asma'ul Husna dah, tak perlu solat lagi. Ini bukan, ya, ini bukan. Okey, perhatikan di sini, ya. Ini yang menjelaskan tentang 99 nama. Jadi Allah Subhanahu wa taala dalam hadis ini mempunyai 99 nama. Itu perkataan tis'atan wa tis'in. Tis'atan 9
wa tis'ina 90. Berarti 99 nama. Ini hadis dia. Makanya jangan disalahkan orang yang mengatakan Allah Subhanahu wa taala mempunyai 99 nama, jangan disalahkan. Mungkin dia berdalil dengan hadis ini. Nanti saya akan jelaskan apa yang dimaksud 99 nama ni. Saya tulis dulu di sini sebab saya nak jelaskan kalimatnya nanti. Apa hadis tadi? Inna lillahi ta'ala 99 isman, kan? Wa tis'ina isman, okey? Apa lagi? Mi'atan illa wahidan. Okey. Lepas tu? Okey, man ahsaha dakhalal jannah. Okey. Man ahsaha dakhalal jannah. Okey, dah hafal tak? Hafal semua Kalau saya suruh satu persatu untuk baca ni tanpa melihat hafal, boleh ya? InsyaAllah boleh. Inna lillahi ta'ala 99. Tengok ni sini ya. 99 isman nama. Jadi Allah itu mempunyai 99 nama. Mi'atan illa wahidan. Lalu disebutkan lagi. Ini kata Allah 99. Kata Allah pula. Kata baginda Nabi 99 nama. Lalu dikatakan lagi di sini. Mi'atan illa wahidan. 100 kurang 1. Berarti berapa? 99. Okey, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini menyatakan tis'ina isman mi'atan illa wahidan. Ini hadis ini menjelaskan bahawa Allah Subhanahu wa taala memang mempunyai 99 nama. Ini yang kita pahami dulu. Kalimat yang pertama ni. Mi'atan illa tis'ina isman mi'atan illa wahidan. Sebab ini disebutkan dua kali. Yang pertama tis'an wa tis'ina. Yang kedua mi'atan illa wahidan. Ini sama. Mi'atan illa wahidan dengan tis'an wa tis'ini sama. 99. Bermakna ini adalah taukid. Yang kedua ni menegaskan memang ada 99 nama. Okey. Man ahsaha, sesiapa yang menjaganya. Yang menjaganya ahsa ni yang menjaga, yang menghitung, yang menghafal, yang mengamalkan, yang berdoa. Saya akan jelaskan sebentar lagi tafsiran dia. Man ahsaha dakhalal jannata, maka dia akan masuk surga. Baik, sebagian orang memahami daripada hadis ini bahawa Allah Subhanahu wa taala hanya memiliki 99 nama. 99 nama. Memang ada ulama yang mengatakan seperti itu. Hanya 99 nama. Sebab dia tengok kepada zahir hadis ni. 99 nama. Tapi ini sebahagian pandangan ulama. Tetapi jumhur ulama mengatakan bahawa yang dimaksud tis'an wa tis'ina isman mi'atan illa wahidan ini bukan terhad kepada 99 nama. Sebab dalam hadis ini ada sambungan dia. Man ahsaha dakhalal jannah. Sesiapa yang menjaga, yang menghafal 99 nama tersebut, dia faham maknanya, dia amalkan apa yang tergandung di dalamnya, maka dia akan masuk syurga. Jadi kata jumhur ulama, ya, terutama salah satunya Imam Nawawi, kemudian Imam Al-Khattabi mengatakan daripada hadis ini, ya, kesimpulan dia bahawa Allah Subhanahu wa taala nama dia tidak terhad kepada 99 nama. Yang dimaksud dalam hadis ini, siapa yang menjaga 99 nama, yang menghafal 99 nama, dia akan masuk surga. Jadi hadis ini tidak menghabarkan
keterbatasan ataupun bilangan terhad. Tidak. Tetapi hadis ini mengabarkan, memberitakan ataupun memberitahukan kepada kita sesiapa yang menjaga 99 nama ini, dia akan masuk syurga. Itu maksud yang dimaksud dalam hadis ini. Okey, boleh faham ya? Boleh faham. Alhamdulillah kalau faham. Okey, jadi itulah yang dimaksud dengan 99 nama. Baik. Sekarang ahsa. Perkataan ahsa ya. Okey, sorry. Saya dah padam tadi. Dakhalal jannata. Perkataan ihsa. Ahsa yuhsi ihsa. Ihsaan. Ini bermakna menghitung. Ini ulama ada beberapa tafsiran perkataan ihsa. Tadi sebagiannya sudah disebutkan. Ya. Perkataan ihsa ini makna dia ialah diantaranya menghitung ataupun melafazkan. Ini yang pertama ya. Yang pertama, menghitung ataupun melafazkan sehingga hafal. Ini yang pertama. Perkataan ihsa, menjaga nih. Yang dimaksud menjaga di sini tafsiran ulama yang pertama menghitung ataupun menghafalkan nama-nama tersebut sehingga dia hafal. Yang kedua ihsa ni bermakna al-aqlu. Apa makna al-aqlu? Apa kira-kira? Boleh teka? Al-aqlu. Yes, memikirkan. Betul. Memikirkan. Memikirkan ataupun merenungkan. Jadi yang pertama, sesiapa yang menghitung ataupun melafazkan 99 nama sehingga dia hafal. Daripada huwallahu la ilaha illa huwar rahmanur rahimul malikul qudusus salam sehingga akhir tu dia hafal. Kalau ditanya nama-nama Allah dia bisa boleh menyebutkan, maka dia akan masuk surga. Ini tafsiran yang pertama. Yang kedua bermakna al-aqlu, memikirkan, merenungkan tentang kandungan 99 nama. Dia paham Al-Quddus seperti ini, Al-Khaliq, Al-Ghaffar. Dia paham semua tu maksud dia, maka dia akan masuk surga. Kemudian yang ketiga, tafsiran yang ketiga yaitu berdoa dengannya. Berdoa dengannya. Ini tafsir ihsa, menjaga, ya. Yaitu yang ketiga berdoa dengannya, berdoa dengan 99 nama. Kemudian yang keempat saya letak atas ya. Takut kalau letak bawah ni nanti tidak nampak yang belakang. Yang empat saya letak di sini. Yang keempat ialah menghitung, melafazkan sehingga hafal, memikirkan, merenungkan, berdoa dengannya. Kemudian yang keempat, ni apa yang keempat? Ada yang boleh teka tak? Menghitung, melafazkan sehingga hafal, memikirkan dan merenungkan, dan merenungkan. Yang keempat, berdoa dengannya. Yang keempat, betul, Masya Allah. Terima kasih. Mengamalkan. Mengamalkan. Mengamalkan yang terkandung di dalamnya. Ini sebagai tambahan penjelasan tambahan ya. Tak ada dalam buku ini. Okey.
Ada tafsiran lagi selain daripada itu. Yang kelima, kita buat 5 je. 5 ialah qiraatul Quran. Tahu apa maksud dia qiraatul Quran? Hah? Apa qiraatul Quran? Baca? Baca Quran. Macam tak berani nak ya. Baca Quran, jangan ragu-ragu. Baca Quran. Yang kelima ialah baca Quran. Ini tafsiran Al-Ahsa, menjaga, menghitung ataupun melafazkannya sehingga dia hafal. Yang kedua, memikirkan dan merenungkan itu. Kemudian berdoa dengannya. Yang keempat, mengamalkannya. Yang kelima, baca Quran. Apa kaitannya baca Quran dengan ihsa ni? Ada ulama yang menafsirkan baca Quran sebab ini baca Quran semua sampai khatam ya. Baca Quran sampai khatam. Ini maksud dia. Baca Quran sampai khatam. Sorry, saya tak anis. Baca Quran sampai khatam. Sesiapa yang baca Quran sampai khatam, maka dia akan masuk surga. Kenapa demikian? Sebab dalam Al-Quran itu disebutkan Al-Asma'ul Husna. Al-Awwalul Akhir Al-Batin. Tapi tak semua nama disebutkan dalam Al-Quran. Sebab nama lain disebutkan dalam hadis. Tapi ini cuma penafsiran saja. Penafsiran ulama. Penafsiran ulama saja. Tetapi kaul yang paling kuat, ya, pandangan yang paling kuat ialah melafazkan dan berdoa dan beramal dengannya. Ini tafsiran man ahsaha dakhalal jannah. Menghitung, menafsirkan sehingga dihafal, memikirkan, merenungkan dan berdoa dengannya. Ini dia tafsiran. Yang paling lah, yang paling muktamad. Itu dia. Alhamdulillah. Semoga kita hafal semua. Banyak yang hafal insya-Allah. Asmaul Husna. Cuman kadang kita tidak kurang memahami apa yang dimaksud tu. Yang dimaksud dalam Asmaul Husna tu. InsyaAllah kita akan belajar satu persatu. Okey, baik, kita sambung. Makna secara umum dalam hadis ini bahawa Allah Subhanahu wa taala memiliki 99 nama. Dari banyaknya nama menunjukkan kepada keagungan Allah. Sebahagian ulama seperti Ibnu Hazm berpandangan bahawa nama-nama Allah terhad kepada 99 nama sahaja dan tidak boleh seorang melebihkannya sebagaimana yang disebutkan dalam hadis tersebut. Jelas pandangan ini kurang tepat dan menyelisihi kesepakatan majoriti ulama. An-Nawawi menyebutkan dalam syarah Sahih Muslim, para ulama bersepakat bahawa hadis ini tidak mengandungi penyebutan nama-nama Allah secara terhad. Ia tidak bermaksud bahawa Allah tidak mempunyai nama lain selain 99 nama itu. Namun yang dimaksud hadis itu ialah sesiapa yang menjaga 99 nama itu, maka dia masuk syurga. Jadi maksudnya hadis itu memberitahu tentang masuk syurga dengan menjaga nama-nama itu, bukan memberitahu tentang batasan nama-nama itu. Syekhul Islam Ibn Taymiyah berkata, nama-nama Allah yang baik yang apabila seseorang menjaganya masuk syurga, tidaklah bermaksud bahawa nama-nama itu diterhadkan bilangannya. Namun maksudnya sesiapa yang menjaga 99 nama Allah, dia masuk syurga. Dan nama Allah yang disepakati oleh jumhur ulama lebih banyak daripada 99 nama. Inilah pendapat ataupun pandangan jumhur bahawa Allah memiliki lebih daripada 99 nama. Yang dimaksud dalam hadis itu sesiapa yang menjaga, yang menghafalkan, yang berdoa, dia akan masuk surga. Naam, fahimtum? Boleh faham ya? Naam, alhamdulillah. Ya. Berdoa tak semestinya dengan 99 nama. Iya, betul. Sebagian saja. Sesuaikan dengan keperluan kita. Contoh, kalau kita sedang membutuhkan keperluan yang berkaitan dengan rezeki, makanan, kita sebut, kita puji Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Baca salawat wassalatu wassalamu ala nabiyina karim Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Ya Razzaq, ya Raziq, ya Qawiyyu ya Matin. Ya Allah, aku minta, mohon kepada Engkau. Aku sedang sekarat, sedang kesulitan. Berilah aku rezeki. Kerana Engkau adalah Ar-Razzaq, Ar-Raziq. Rayu Allah itu. Puji Allah. Puji Allah. Macam kita nak minta kepada seseorang kan.
Ada seorang kita yang kaya, kita miskin. Puji dia dulu. Engkau ni banyak duit, Masya Allah. Engkau ni dermawan. Engkau ni pandai bersedekah. Lepas tu, sebetulnya saya dah perlu. Sebetulnya saya dah perlu nak pinjam ni. InsyaAllah minggu hadapan. Macam tu lah. Jangan kita terus minta. Saya nak pinjam duit, boleh tak? Mungkin dia akan berfikir, nak pinjam tu apa? Mungkin seperti itu. Ini nak puji. Apatah lagi dengan Allah Subhanahu wa taala. Puji dulu Allah, kebesaran dia. Panggil dia, seru dia dengan nama-nama. Kita dah perintahkan, fad'uuhu biha. Nanti anak akan cerita, Masya Allah. Kalau cerita tentang doa-doa tentang Asmaul Husna, Masya Allah. Memang, anak pun dalam ketika waktu di jalan tu, kalau anak lagi jalan, anak terus berdoa kepada Allah. Misalnya kekurangan apa, ini keperluan, terus sebut Allah, Ya Razzaq, Ya Qayyimatu, Ya Qawiyyu Matin. Aku sekarang lagi mau pergi ke sini ke situ, ingin mencari rezeki, berikan. Dan alhamdulillah, setelah sampai kepada tempat tujuan, rezeki datang dari sini. Masya Allah, tabarakallah. Anak memang membuktikannya. Itu setelah anak belajar Asmaul Husna. Jadi kita ni, insyaAllah ke depan ni kita akan mempelajari Asmaul Husna satu persatu nama-nama Allah yang baik ni. Manfaatnya banyak. Akan mendatangkan kecintaan kepada kita. Kita lebih yakin, lebih yakin bahawa Allah Subhanahu wa taala Maha Kuasa, lebih mengetahui siapakah sebetulnya Tuhan kita. Nak tahu sebetulnya Tuhan kita siapa? Pelajarilah Al-Asmaul Husna. Nah, mungkin ada soalan sebelum kita tutup? Tak ada soalan ya? InsyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan. Dalil yang kedua ni yang menyatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala nama dia tidak terhad. Ini dalil kedua. Kita belum jelaskan lagi. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan, semasa depan, iaitu dalil yang kedua yang menyatakan bahawa nama Allah tidak terhad kepada 99 nama, dan kepentingan dan faedah memahami Al-Asmaul Husna. Baik, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kita sentiasa diberikan kesihatan, kemudahan, istiqamah dalam belajar, dalam menuntut ilmu. Apabila ada kebenaran, itu datangnya daripada Allah Azza wa Jal. Apabila ada kebenaran, kekeliruan, kesalahan, kesilapan, itu datangnya daripada anda sendiri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.